Secara jujurnya saya katakan bahawa walaupun saya selalu berulang alik ke Turki uh, Rasanya dekat 30 kali dah ya, dalam tempoh 20 tahun ni duduk patah balik patah Cuma tak kahwin dengan orang Turki je lah nah, ya. um, Dan tak fasih lagi bahasa Turki um, Rejab Taib Erdogan dan seorang lagi iaitu Sheikh Fatullah Gulen Kedua-duanya membawa mesej yang asasnya adalah sama ya, untuk mengislahkan masyarakat. Cuma bezanya Rejab Tayyip Erdogan dengan Fatullah Gulen ialah Rejab Tayyip Erdogan dalam AKP dahulunya Parti Refah kemudian juga Fazilet, ya, dan seluruh-seluruhnya apa ni Milis Selamat partisi lain Parti C dan lain-lain semua parti-parti yang Belat, yang berada di belakang Erdogan ini berasaskan kepada Miligurush uh, uh, iaitu uh, Islam sebagai ideologi politik. Maka yang dibawa oleh Erdogan itu adalah political Islam. Ya, mungkin kalau kat Malaysia macam uh, PAS kalau kita kata begitulah untuk memudahkan ya walaupun tu. Fethullah Gulen membawa Islam versi tidak menyentuh tentang politik tetapi berkaitan dengan soal pembudayaan Islam wacana ilmu dan sebagainya ah ha, ya kalau sekiranya Fatullah Gulen terus berada di situ dan juga kumpulannya Recep Tayyip Erdogan dengan politikal Islamnya membawa kerjanya mungkin tak timbul masalah sangat tetapi apabila uh, kumpulan ini ada juga mempunyai agenda politiknya maka berlaku pertembungan ha, ya? pertembungan di antara dua kumpulan ini baik pertembungan di antara dua kumpulan ini penting untuk kita faham rasional tindakan yang dibuat oleh Rajak Tak Erdogan sekarang lah. Turki sudah berdepan berapa? lima kali saya tak ingat exactlynya cubaan rampasan kuasa oleh pihak tentera daripada satu masa ke satu masa semua rampasan kuasa sebelum ini adalah rampasan kuasa ketika kerajaan lemah tentera kuat. Cuma kali ini dia terbalik. Rampasan kuasa ini berlaku ketika institusi sedang kuat dan tentera berada dalam keadaan yang telah dilemahkan berbanding dengan sebelumnya. Siapakah dalang di sebalik benda ni? Saya tak berani nak cakap. Saya tak tahu. Cuma trend yang ada di Turki sekarang ini Recep Tayyip Erdogan menghalakan sasaran uh, pertuduhan terhadap pihak yang bertanggungjawab terhadap percubaan rampasan kuasa baru-baru ini adalah proksi-proksi Fethullah Gulen uh, seteru di antara mereka saya tak tahu siapakah sebenarnya dan saya hanya memerhati membaca dan mendoakan yang terbaik. Cuma kebimbangan saya satulah dan kebimbangan ini mudah disalah tafsir. Saya harap dia tidak disalah tafsir. Kebimbangan saya ialah Erdogan mahu mengukuhkan usaha-usaha beliau memperbaiki Turki. Dan so far 10 tahun ni memang dia telah melakukannya dengan begitu baik. Ya. Kali terakhir saya pergi zaman Turki teruk dulu Tahun 1998, 1999 Tuan-tuan puan -tuan pun mungkin tahulah betapa teruknya ekonomi Turki 100 US dollar bersamaan dengan uh, 25 juta lira ya? Dan duit Turki jatuh lebih kurang 10 ribu lira sehari Pada masa itu Macam-macam masalah Erdogan perbaiki, usahakan begini-begini dan dan Turki berubah daripada sebuah negara yang sangat bermasalah kepada sebuah negara yang sangat Uh, maju dan pada pandangan Erdogan usahanya itu tak cukup lagi dan perlu diteruskan dia cuba menukar daripada sistem perdana menteri kepada presidential system which is a fair which is fair sorry mananya uh, maknanya itu juga adalah sistem yang justified valid cuma cara yang dipakai oleh Erdogan itu sedikit membimbangkan kerana mereka yang tidak bersetuju dengan cara Erdogan akan disingkir Kekhawatiran saya ialah bila terlampau lama sangat memegang kuasa dan orang tidak boleh mengkritik secara terbuka, saya khawatir Rejab Tayyip Erdogan tidak mempunyai tim check and balance yang baik. Dan itu tidak sihat untuk sebuah negara. Sama ada ketika dia Perdana Menteri ataupun ketika dia menjadi Presiden. Jadi kekhawatiran saya ialah selepas kudeta baru-baru ini, ia menyebabkan kedudukan Erdogan menjadi lebih kukuh Which is bagus untuk kestabilan mungkin Tetapi dia semakin merumitkan proses untuk Check and balance Rejak tak dogan Dan itu yang saya yang saya takut Pada pandangan saya tuan-tuan puan Bacalah Doakan yang baik-baik Selebihnya Kita bataskanlah diri kita Pada benda-benda yang kita Tidak pasti Walaupun Turki semua kata Fethullah Gulen Yang berada di sebaliknya dan sekarang ini proses darurat 3 bulan telah diisytiharkan Dan tangkapan demi tangkapan dilakukan Saya tak tahulah kesudahannya bagaimana Yang saya yakin insyaAllah Turki adalah bangsa yang kuat Mereka sudah menempuh 5, 6 rampasan kuasa Mereka akan survive insyaAllah Mereka ni jenis yang kerah ni Yang saya khatirnya kitalah Turki rampasan kuasa, Malaysia yang bergaduh kau pihak mana kau pihak mana bertengkar-tengkar dan itu sangat membuang masa tidak berfaedah dan tidak menolong apa-apa untuk orang orang Turki dan apa yang berlaku di Turki itu penting yang kata oh tak apalah tak ambil tahun tu tak boleh juga sebab ekonomi serantau keselamatan security tentang Syria tentang uh, soal uh, minyak dengan Iran pembabitan Rusia Turki dalam, dalam uh, hubungannya dengan NATO bagaimana dan sebagainya semua benda-benda itu adalah benda yang sangat sensitif dan memberi kesan yang besar kita kena ingat balik Perang Dunia Kedua berlaku semudah berlakunya satu pembunuhan simple ya, kecil ya, di Eropah dan kemudian melarat-larat akhirnya mencetuskan peperangan yang besar so Turki itu sensitif dan kita harap uh, Recep Rejab Tayyip Erdogan dan semua rakyat Turki dapat overcome cabaran yang sedang berlaku pada masa inilah saya baca bacaan saya ialah sejarah yang lepas lah ha, ya. yang current ni uh, saya rasa tak cukup nafas ya, untuk uh, mengikutinya saya juga sedang membaca dan cuba untuk memahami lah Wallahu'alam ha, ok itu sajalah kot ya. Wallahu'alam Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh ya.